Hadirin hadirat muslimin muslimah sidang jamaah dibati Allah Subhanahu wa taala. Kita akan memperkatakan tentang pengertian Islam dan iman, dan insya-Allah akan dibincangkan nanti seterusnya ihsan. Bab ini walaupun asas, tetapi dia merupakan foundasi. Ya, perlu kita faham, ada sahabat-sahabat baru kita yang mengikuti kuliah sama ada di sini atau tempat-tempat yang lain, pernah menjelaskan, Ustaz sudah bawa banyak perkara yang baru-baru yang kami sebelum ni tidak mengetahui. Alhamdulillah. Tetapi asas-asas agama pun kami tidak tahu. Rukun Islam, rukun iman kami pun belum clear. Jadi untuk kita yang akan jadi pendakwah, kita mesti memahami bahawa dakwah yang wajib kita terangkan kepada umat Islam, pertama, apa itu Islam? Kedua, apa itu iman? Kerana ramai orang Islam yang Islamnya tidak sempurna, dan bila Islamnya tak sempurna, tentulah imannya juga jauh daripada apa yang kita harapkan. Sehingga ramai orang Islam yang tak sembahyang, tak puasa, tak zakat, dia mengatakan Islam. Kenapa jadi seperti itu? Kerana mereka tidak tahu apa itu Islam yang sebenar. Ataupun ada orang Islam yang sudah mengatakan di Islam, sembahyang, puasa, zakat, tetapi masih rosak imannya. Saya katakan rosak imannya kerana masih melakukan banyak kesyirikan. Di rumahnya dibuat syirik, di luar dibuat syirik, dan amalannya dipenuhi dengan kesyirikan. Kesian mereka, sayangi mereka. Mereka sama seperti kita. Asalnya kita tidak tahu apa-apa, tapi bila kita tahu apa itu Islam, apa itu iman, kita ngeri terhadap dosa-dosa yang mereka lakukan. Jadi tolong mereka, selamatkanlah mereka. Jadi pengertian Islam dan iman, sumber mengenal Islam dan iman adalah dari Al-Quran dan Sunnah. Itu saja. Kalau nak ditambah, athar para sahabat. Kerana Islam dan iman itu ilmu. Islam dan iman itu ilmu, yang mana diriwayatkan oleh Imam Syafi'i rahimahullah, al-ilmu ma qala Allah wa qala ar-rasul, dan ditambah wa qala as-sahabah. Ini juga dijelaskan oleh Ibn Taymiyah dan anak muridnya Ibn Qayyim. Jadi kalau kita nak kenal Islam, nak kenal iman, buka Quran, buka hadis, dan buka kitab-kitab yang dikatakan athar sahabat yang sudah dijadikan sebagai kitab turah. Jangan ambil falsafah, jangan ambil pendapat sana, pendapat sini, jangan ambil rakyu sana, rakyu sini, jangan ambil akalan sana, akalan sini. Di dalam Al-Quran, di dalam hadis, jelas bahawa Quran dan hadis ini, kalau kita tinggalkan, maka kita tak dapat hidayah. Kalau kita tinggalkan dua ni, kita tak dapat hidayah. Kerana hidayah hanya didapati dari dua sumber ni. Sebagaimana kita membaca dalam surah Al-Baqarah, Alif Lam Mim, Zalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Ini dalam surah Al-Baqarah, Alif Lam Mim. Ayat ini jangan ditafsirkan. Kebiasaannya ulama tafsir mengatakan Allahu a'lam tentang maksud dan maknanya. Zalikal kitabu, itulah kitab. Kitab dimaksudkan di sini wahyu, yakni Quran dan hadis. La raiba fihi, tidak ada keraguan di dalamnya. Hudan lil muttaqin, diturunkan sebagai petunjuk bagi orang yang ingin takwa. Jadi kalau ingin ketakwaan, kembali kepada Quran, kembali kepada hadis, kembali kepada athar, tinggalkan semua yang dikatakan akal-akalan. Apa itu akal-akalan? Seperti falsafah, fikrah manusia, hawa nafsu dan sebagainya. Kerana sudah dijelaskan oleh Rasulullah SAW, walaupun ada mengatakan hadis ini palsu, hadis ini hadis lemah, bukan palsu, tetapi hadis ini ada penguatnya. Yang mana hadis ini berbunyi, siapa man qala fil Qur'ani, siapa yang berkata ataupun menafsirkan Al-Quran bira'yihi, dengan pendapatnya, dengan akalnya, falyatabawa maq'aduhu minan nar, maka bersedia satu bangku daripada api neraka. Jadi jangan tempah neraka dengan menafsirkan Al-Quran ikut akal-akalan, ataupun mensyarah hadis ikut akal-akalan. Di sini kita bawakan hadis, yang mana hadis ini disahihkan oleh Syekh Nasruddin Al-Albani di dalam kitab Al-Jami'. Hadis ini berbunyi, taraktu fikum syai'aini lam tadillu ba'dahuma, kitaballahi wa sunnati, wa lan yatafarraqa hatta yarida alayya al-haud. Bermaksud, aku tinggalkan kepada kamu, yakni kepada kita semua,
Ditujukan hadis ini kepada kita yang beriman. 2 perkara, bukan 3, bukan 4, bukan 5. Selagi kamu berpegang dengannya, dengan keduanya, kamu tidak akan sesat buat selama-lamanya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tidak akan sesat buat selama-lamanya. Ini jaminan Rasulullah. Iaitu yang dikatakan kedua perkara, kitab Allah, Al-Quran dan sunnahku, kata Rasulullah SAW, yakni hadis-hadis yang sahih. Tidak akan bercerai-berai sehingga keduanya menghantarku ke telaga di syurga. Jadi kalau kamu tidak mau bercerai-berai, kalau kamu mau mendapat petunjuk, kalau kamu mau diselamatkan oleh Allah supaya jangan menyeleweng, pertama akidah, jangan syirik, supaya jangan bid'ah ibadah, supaya jangan kesasaran akhlak, kembalilah kepada 2 kitab ni. Jadi sumber Islam, sumber iman kita ambil dari 2 perkara ni. Walaupun anda katakan tadi asar adalah pemahaman sahabat tentang 2 kitab ini, yakni Quran hadis yang sudah dibukukan. Makanya kita katakan kita kembali kepada manhaj salaf. Manhaj salaf artinya pemahaman para salafus saleh tentang 2 kitab yang Rasulullah SAW suruh kita kembali kepadanya. Jadi bagaimana kita kembali kepada 2 kitab ini? Sebagaimana pemahaman salaf-salaf kita. Yakni yang dikatakan salaf, pertama sahabat, kedua tabi'in, dan ketiga tabi'ut tabi'in. Jadi pahami, kalau ingin memahami Islam, kalau ingin memahami iman yang sempurna, kembali kepada kitab Allah dan sunat Rasulnya. Jangan layan orang yang pakai falsafah sana, pakai falsafah sini. Kerana orang sekarang belajar akidah pakai falsafah. Contohnya di negeri kita, ya, di Malaysia dan di Singapura, mereka mempelajari agama. Ini yang tidak dapat petunjuk. Mudah-mudahan mereka dapat petunjuk. Mereka mempelajari agama melalui falsafah. Falsafah apa? Falsafah Mu'tazilah yang dicantum di dalamnya falsafah-falsafah yang lain, seperti falsafah Syiah, Qadariyah, Jahamiyah. Jadi kita tidak mau mengambil falsafah sebagai pegangan dalam akidah. Maka kita kembalikan kepada akidah yang sahihah, yang kita benar-benar ambil daripada Quran hadis, iaitu yang dikenali akidah kita, akidah uluhiyah, rububiyah, asma' wa sifat. Jadi pahami, ya. Jadi Quran dan hadis adalah sumber untuk memperolehi iman dan mengenal Islam yang sebenar. Apabila kita melihat dalam Al-Quran hanya Islam saja yang diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala, maka tajuknya kita beri di sini hanya agama Islam diterima oleh Allah, selainnya Allah tidak terima. Walaupun agama Yahudi dan Nasrani asalnya daripada wahyu Allah Subhanahu Wa Taala, tetapi agama ini sudah dimasukkan dengan Al-Quran. Kenapa dimasukkan? Arti dimasukkan, dibatalkan, kerana dalam kitab yang diturunkan sebelum Nabi Muhammad SAW dicemari dengan kesyirikan, dengan kebatilan. Maka kitab itu dimasukkan dengan turunnya Al-Quran. Jadi jangan ada orang mengatakan, apakah kita tidak mengiktiraf agama Yahudi dan Nasrani? Ya, pada asalnya agama Yahudi dan agama Nasrani adalah agama Allah. Tetapi apabila mereka melakukan kesyirikan dan merubah kitab mereka, maka kita tak perlukan kitab-kitab ahli kitab seperti kitab Yahudi dan Nasrani. Kita jangan rujuk. Siapa yang merujuk kepada kitab ini, perbuatan mereka yang merujuk kepada kitab Yahudi dan Nasrani ini, apa nama kitabnya? Taurat, Zabur dan Injil. Kerana Umar Ibn Khattab radhiyallahu anhu pernah dia mengambil secebis bacaan, diambil daripada salah satu kitab yang saya sebutkan tadi. Maka Rasulullah SAW marah. Dengan marahnya Rasulullah SAW, Abu Bakar mencapakkan cebisan kitab ini ke mana? Ke tempat pembakaran. Sehingga ulama kita mengatakan, kalau ada di rumah kita Taurat, Zabur dan Injil, wajib dibakar. Wajib dibakar sebab Rasulullah SAW memarahi Umar apabila ingin membaca kitab tersebut. Dan agama Yahudi, Nasrani kita tak boleh terima, apalagi agama Majusi. Jadi agama yang boleh kita terima dan diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala cuma satu, yakni agama Islam. Apa dalilnya? Iya, dalilnya inna ad-dina 'indallahil Islam. Sesungguhnya agama di sisi Allah hanyalah Islam. Ayat ini terdapat dalam surah Ali Imran. Surah Ali Imran, surah ketiga ayat 19. Inna ad-dina 'indallahil Islam. Tetapi ingat tuan-tuan, di dalam agama Islam ni pun ada agama-agama yang dicipta oleh penganutnya.
seperti agama Syiah, agama Qadariyah. Itu juga termasuk agama-agama baru. Sehingga Rasulullah SAW mengatakan akan berpecah umatku kepada 73 pecahan. Semua akan ke neraka, cuma satu yang akan selamat, iaitu Al-Jamaah. Jadi jangan ikuti, walaupun dinamakan Islam, agama-agama yang saya sebutkan tadi, antaranya Syiah,